பிரைஸ் அன்பளித்த 7000 ரூபாய் நண்பர் அசாத் என்கின்ற ராமேஷ் வருக வருக என்று வரவேற்கிறோம். சுரேகதில் பிளாஸ் கொடாத்தோ கேப்டர் பாருங்க. Good stop, APJ Abdul Kalam, Jesse Nambar, JIT, good stop. Time goes to 2019. Yangalukku nanga present panitha Thiru Ramesh Kunjendra Asad Kodattu Surekadirla Varga Varga Endra Andodu Varavekkirom. Only trans, yang kerana match terpilih. Only trans, kuda four, 20 bar away. Yang kalau nangka press balik ya, yang ayam bay, tru Ramesh dan kita asa kuda four, awal sore kejutnya, baru ke baru ke ini antara baru ikhlas. Good shot, good defense. Point goes to 22-20. Sanjay, lain untuk berdiri semua. Ball away. Lain untuk berdiri dulu. Point APJ 23-20. 20. Ba, kalau beli apa? Coba sekali beli tinggi sudah ada. Tali tinggi sudah. Hasi, kau jadi pelit bos lagi tu dia. Hal yang mana orang ini dia, cepat dia ambil dia. 21-23 25-21 Gupta, Jesse Nambar, Sawan, Kitty Kupa, Gupta. 23-25, Kitty Kupa, 23-25. Gupta, Jesse Nambar, Sawan, Kitty. Ketika bola, good block, single block. 24-25. Ketika bola, 24-25. Good stuff, good block. Jadi apa nak kita? Good block. Jesse Nambar Sawan, Kitty Kupa, Gupta.